Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini kita mulakan dengan melihat corak tiupan angin di rantau negara kita. Pada ketika ini kita menerima pengaruh angin daripada arah selatan barat daya dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam dan dengan keadaan angin yang kurang signifikan buat masa kini. Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta laut bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Baiklah, paparan gemar anda pada petang ini menunjukkan hujan beserta debu petir di satu dua tempat kini sedang berlaku seperti yang diramalkan yang melibatkan di bahagian pedalaman semenanjung Malaysia. Begitu juga di negeri-negeri pantai timur iaitu di negeri Selangor, Negeri Sembilan, Pahang dan juga di negeri Terengganu. InsyaAllah keadaan lembap ini kita jangkakan akan beransur reda menjelang ke lewat petang nanti. Bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, di negeri Sabah hujan di satu tempat kini berlaku di bahagian Miri dan juga Bintulu. Keadaan ini juga seperti semenanjung, kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang ini. Bagi negeri Sabah pula, hujan beserta ribut petir kini berlaku di kebanyakan bahagian kecuali di bahagian Tawau, yang mana keadaan ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagi dapat informasi terkini anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my dan pastinya muat turun aplikasi My Cuaca. Baiklah, sekian daripada Met Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. We'll be right back.